Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadis Allah Subhanahu wa taala memuliakan orang yang bersedekah. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan banyak keutamaan dan balasan kepada orang yang suka memberi, yang bermaksud bersedekah. Daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-yadul ulya khairu minal yadul sufla." Yang bermaksud tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Hadis riwayat Al-Bukhari. Wallahu a'lam.